Hai semua, selamat datang. Okey, jom kita cakap pasal tanggungjawab kat tempat kerja. Pernah tak anda rasa macam, alah, satu lagi to-do list yang tak habis-habis? Tapi, apa kata kalau saya cakap yang tanggungjawab ni sebenarnya macam super power untuk kerjaya anda? Ha, hari ni kita akan bongkar macam mana nak ubah benda ni dari satu tugas kepada kunci kejayaan anda. Jom kita mula! Jadi soalan pertama, apa sebenarnya maksud jadi pekerja yang bertanggungjawab? Betul ke setakat siapkan kerja ikut deadline je? Hmm. Sebenarnya kan, ia jauh lebih mendalam. Ia pasal ownership, rasa pemilikan tu. Maksudnya, kita ambil tanggungjawab penuh atas setiap benda yang kita buat, tak kisahlah besar atau kecil. Okey, jom kita tengok definisinya. Tanggungjawab kat tempat kerja ni, ia bukan satu beban yang kita kena pikul tau. Fikirkan macam ni, ia adalah satu pilihan aktif. Setiap hari kita pilih untuk buat benda yang betul, untuk siapkan apa yang patut. Dan pilihan-pilihan kecil inilah yang lama-lama jadi asas kejayaan kita. Ia bagi kita kuasa sebenarnya. Baiklah, mesti anda tertanya-tanya, mana nak mula kan? Senang je. Semuanya bermula dengan rutin harian kita. Ya, benda yang kita buat setiap hari. Sebabnya, sebelum kita nak pimpin projek besar atau satu pasukan, kita kena pandai urus diri sendiri dulu. Jom kita tengok 6 langkah praktikal untuk bina asas ownership yang padu ni. Nah, ini dia 6 langkah yang anda boleh terus guna untuk kuasai hari anda. Anggap je ni macam toolkit pribadi anda. Yang pertama, kenal pasti dan utamakan tugas. Lepas tu, rancang strategi macam mana nak selesaikan. Dan yang ketiga ni penting sangat, terima had kemampuan. Tahu bila nak minta tolong. Ingat, minta tolong tu bukan tanda lemah tapi tanda bijak. Seterusnya, jadi kreatif, cari jalan penyelesaian, fokus pada matlamat dan yang paling penting, jujur. Kalau dah janji nak buat, kita buat. Simple kan? Tapi setiap satu langkah ni adalah blok binaan yang penting. Kod ni memang padu, anda tak boleh tunjukkan tanggungjawab tanpa melakukannya. Huh, dalam betul maksudnya. Maksudnya, niat baik je tak cukup, cakap je tak guna. Tanggungjawab ni kena tunjuk melalui tindakan. Setiap kerja yang kita siapkan, setiap janji yang kita tepati, itulah dia bukti paling kukuh. Okey, kita dah ada langkah-langkah praktikal tadi kan. Sekarang jom kita tengok apa jadi bila kita amalkan semua tu secara konsisten. Tindakan-tindakan kecil ni dia akan mula membentuk sesuatu yang lebih besar. Ia akan bina minda seorang profesional. Ada tiga ciri utama yang akan muncul dan tiga benda ni lah yang membezakan orang yang biasa-biasa dengan orang yang betul-betul hebat ke tempat kerja. Yang pertama sekali, Integriti. Ini adalah tapak asas paling penting dalam mana-mana hubungan profesional. Bila kita ada integriti, kita jujur, orang sekeliling akan percaya cakap kita. Bos percaya keputusan kita, kawan sekerja pun hormat pandangan kita, senang cerita. Integriti ni macam mata wang kepercayaan kat pejabat. Ciri yang kedua, kualiti. Orang yang bertanggungjawab ni, dia takkan buat kerja, alah, cukup-cukup makan je. Tak, dia akan sentiasa push untuk bagi hasil yang terbaik, yang lebih dari apa yang diminta. Dan bila kita committed pada kualiti, bukan setakat kerja kita nampak bagus, tapi kita juga sedang menaikkan nama baik syarikat. Dan yang terakhir tapi tak kurang pentingnya disiplin. Ha, inilah enjin yang gerakkan kita. Disiplin ni yang pastikan kita sentiasa fokus pada matlamat tak kira apa pun gangguan. Bila kita ada disiplin, kita tunjukkan yang kita ni betul-betul committed. Ia adalah tulang belakang yang buat orang lain boleh harapkan kita. Baiklah, sekarang kita sentuh satu topik yang nampak macam remeh tapi sebenarnya sangat-sangat kritikal. Apa dia? Ketepatan masa datang kerja on time. Ini bukan setakat pasal ikut peraturan ya. Ia sebenarnya satu mesej, satu kenyataan profesional yang sangat berkuasa. Cuba tengok perbandingan ni. Jelas kan? Sebelah sini, bila kita tepati masa, kita bina hormat, bina kepercayaan, kurang stres. Tapi kalau selalu lewat, habis. Orang akan pandang kita tak hormat, tak profesional dan ia rosakkan reputasi kita. Kenapa? Sebab bila kita lewat, kita sebenarnya cakap yang masa orang lain tu tak penting. Fuh kan? Jadi setiap kali kita datang on time, kita sebenarnya sedang melabur dalam reputasi kita sendiri. Dan statistik ni menarik. Angka pekerja yang datang lewat sekurang-kurangnya sekali seminggu dah turun kepada hanya 15%. Apa maksudnya ni? Maksudnya, dalam zaman sekarang yang persaingan kerja sangat sengit, majikan dah tak ada masa nak layan orang yang tak tepati masa. Ia bukan lagi satu pilihan atau bonus. Ia dah jadi syarat wajib. Okey, tanggungjawab pribadi ni bukan pasal kita seorang je. Sebenarnya, bila setiap orang dalam tim bertanggungjawab, kesannya sangat besar. Ia akan wujudkan satu budaya syarikat yang sihat di mana semua orang rasa dihargai dan rasa mereka sebahagian daripada sesuatu yang lebih besar. Tapi ingat, eh, ini adalah jalan dua hala. Syarikat pun main peranan penting. Organisasi yang bagus akan bagi pekerjanya peluang untuk bersuara. Mereka akan telus berkongsi matlamat syarikat. Dan yang paling penting, mereka tunjukkan hormat pada semua. Cuba bayangkan kerja kat tempat macam tu. Mesti rasa best kan? Inilah yang akan cipta satu kitaran positif. Pekerja komited, syarikat pun makin maju. Dan kita akhiri dengan petikan yang merumuskan semua benda yang kita bincangkan hari ini. Apa sahaja yang anda lakukan, milikilah ia sepenuhnya. Lakukan sebaik yang anda boleh, lakukan yang terbaik yang anda mampu. Inilah dia intipati sebenar ownership. Anggap setiap kerja tu macam karya seni anda. Buat betul-betul, buat dengan sepenuh hati. Jadi, sebelum kita habis, soalan ni untuk anda. Lepas dengar semua ni, apa satu benda kecil yang anda akan mula buat esok? untuk tunjukkan ownership di tempat kerja tak payah fikir yang besar-besar mulakan dengan satu langkah je apa langkah pertama anda cuba fikirkan